Hari ini kita telah membawakan seorang iaitu Yang Mulia Siti Nazmah binti Haji Abdul Samad ya. Alhamdulillah, di mana beliau ini merupakan aset sebagai generasi yang benar-benar berwawasan, bercita-cita tinggi dan bersemangat kental demi meraih kejayaan dalam apa jua bidang yang telah pun diceburi ya. Apa kita ucapkan selamat datang kepada Nazmah. Ya, Siti Nazmah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Jadi kalau anda lusa insyaAllah, kemudian hari Sabtu insyaAllah Tania akan mulakan ibadah puasa ya. InsyaAllah. Jadi kalau menyebut tentang fashion ni, memang bila kita masuk bulan puasa, banyak kalau orang yang suka fashion ya, Nazmah ya. Bulan puasa pun mereka akan memperagakan macam jubah dan sebagainya. Ya, itu mengenai dengan bulan Ramadan lah. Baik, itu tidak akan kita tanyakan. Cuma mengenai dengan fashion. Silakan Intan. Ya, jadi sebagai mukadimah, mungkin boleh dikongsikan bagaimana mula minat dalam bidang seni fashion ini. Alhamdulillah, minat itu memang sejak kecil lagi. Dari Damit sudah ibu saya beritahu saya memang ada minat, ada cita rasa sendiri dari Damit sudah. Kemudian saya jatuh cinta seni jahitan masa tu. Jahit, the idea of jahit baju sendiri tu ada sudah dari sejak umur 9 tahun masa dulu. 9 tahun? 9 tahun sudah ada. Tapi masa tu ibu saya memang indah pandai kan mengajar lah. Kami ada mesin jahit. Tapi ibu saya dah tahu macam mana kan mengajar menjahit itulah. Tapi as I grew older kan, sudah dewasa, ada kemudahan internet, YouTube. So dari sanalah belajar macam mana menjahit, macam mana kan menjahit desain baju sendiri. Jadi Siti Nazmah ya, sebagai seorang belia yang berjaya ya, terutama sekali dalam dunia fashion. Jadi bagaimanakah pengalaman sepanjang terlibat dalam seni fashion ini? Mungkin dapat diceritakan? Pengalaman dalam fashion kadang-kadang ada masanya idea itu terlalu banyak. Sampai Indah tahu mana satu kan dipilih macam mana. Ataupun kadang-kadang kalau terlalu banyak konsep tu payahkan difinalisekan lah. Tapi kadang-kadang ada juga masanya ada creative block. Kadang-kadang payah juga macam mana maaf kan mencari inspirasi itu. Kadang-kadang payah juga. Kadang-kadang terpaksa alasan kan mau berlayar ke luar negeri just untuk kan mencari inspirasi itu. Kita perjalanan sepanjang itu memang ada kadang atas, kadang bawah lah. Macam ada kadang masanya senang saja. Okey, kalau saya terfikir pasal blouse, terus melukis blouse. Tapi kadang-kadang susah je. Macam mana kan mencuba sesuatu yang baru ataupun masih berpegang kepada konsep yang biasa macam itulah. Memang perjalanan sebagai seorang kreatif memang akan melalui macam itu. Kerana ada kreatif block, ada kadang-kadang okey. Jadi Nazmah, usia bila Nazmah macam serius dalam bidang fashion ini? Alhamdulillah, masa saya tahun ketiga di Universiti Brunei Darussalam, saya memang minat berbisnes juga dari sejak umur 9 tahun sudah start berbisnes. So minat bisnes sama fashion itu decided untuk gabungkan masa saya tahun ketiga universiti. Masa tu mengambil incubation program, masa discovery ialah memang sesuatu mestilah kami ambil program tu. Kemudian saya menggunakan peluang itu untuk memulakan bisnes bisnes fashion. Lahirlah jenama baju saya sendiri, Kava, yang ditubuhkan masa 2017 itulah, masa tahun ketiga. Jadinya masa tu memang I decided untuk buatkan it's about time yang saya fokuskan mana-mana bisnes ini. Bukan saja pasal masa tu juga saya memang worry lah yang pasal apa nanti lepas universiti adakah terus dapat kerja. Jadinya saya memikirkan awal. Baik tak fikirkan awal, ada juga kan dibuat lah lepas universiti itu. Bukan saja untuk minat tapi mana tahu insyaAllah untuk pendapatan saya juga lepas universiti. Itulah yang start saya serius lah. Baik,
kita yakin dan saya percaya dalam dunia fashion ini tentu sekali banyak cabaran, ya, cabaran, persaingan dan juga sebagainya. Jadi mungkin apakah bagi pengalaman Nazmah sendiri cabaran-cabaran yang pernah dilalui yang mungkin agak berat ataupun ialah mungkin sukar bagi Nazmah sendiri cabarannya? Sejak dari 2017 tu cabaran awal masa tu sebagai seorang penuntut, memang kewangan tu memang adalah salah satu pertamalah ya, isu pertama, kewangannya memang commonnya orang macam betul. Kalau kan start business ya. Jadi masa tu the only penyelesaian yang ada untuk kumpulkan allowance yang ada kena bagi dari UBD tu kan, betul. Kumpulkan, kemudian adalah sedikit-sedikit beli fabric, kemudian beli mesin jahit macam itulah, sikit-sikit lah. Itu cara saya mengatasinya, sikit-sikit. Cabaran seterusnya adalah untuk mencari platform yang betul lah. Macam mana sebagai seorang penuntut, sebagai seorang yang baru akan mula bisnes fashion ini, macam dia tahu dari mana, pasal belum ada contoh lah yang besar di Brunei yang boleh saya ikuti. Kemudian saya macam terpaksa mencarilah di luar negeri, mencari mentor. Betul. Memang mungkin dapat bercerita mengenai dengan sekali lagi kita paparkan, kita kongsikan bersama ini gambar yang dikongsikan oleh Nazmah sendiri itu jenama baju saya. Mungkin dapat menceritakan ini saat bila ni, untuk acara apa ni? Masa ni adalah salah satu acara bergawan, iaitu Street Fest. Basically kami 3 orang lah dalam cover, dan baju yang dipegang tu salah satu baju yang di release masa hari itu juga. Dan alhamdulillah mendapat sambutan yang sangat-sangat baik. Alhamdulillah. Kami terpaksa ambil order lagi hari itu untuk memenuhi itulah order untuk baju. Jenama cover ini khas untuk kaum wanita ataupun bagaimana? Tidak, jenama cover khas untuk wanita dan juga lelaki. Ya, kepada yang minat untuk baju semua hitam. Because cover hitam tu memang dikonsepkan dengan baju hitam atas ke bawah, ya. Berbagai fashion. Yes. Betul. Okey, itu punya konsep. Kalau menurut saya sendiri, Intan, sukar tapi Nazmah sendiri berani untuk menerima cabaran tersebut. Betul. Sebab kalau kita memilih satu warna, tetapi kita perlu kreatif untuk mempelbagaikan bentuk fashion. Itu bagi saya sukar. Tapi contohnya nampaklah Nazmah menggunakannya, memakai. Saya berbanggakan sebagai belia yang berjaya. Apatah lagi belia Brunei sendiri. Tahniah kita ucapkan. Alhamdulillah. Jadi mungkin ada lagi yang gambar akan dikongsikan. Ini adalah juga memang dah berapa nampak, tapi ini baju yang kami rilis tahun lepas. Dan juga ini untuk lelaki-lelaki. Baju yang sama, tapi ini perempuan, yang lelaki-lelaki. Jadi senanglah kalau mencari baju warna hitam, cari saja cover. Dan seterusnya. Ini juga salah satu kami punya best seller, oversize hoodie. Ini adalah design pertama yang saya release masa 2017. Sampai masa ni memang masih orang carilah. Bukan saja di Brunei, alhamdulillah, tapi ada juga pelanggan dari Jepun yang ingin membeli yang inilah. Alhamdulillah. So ini semasa saya berada di United States, belajar salah satu company fashion juga di Berapa lama di sana? Selama 6 minggu. 6 minggu, ya. Okey. Seterusnya. Dan seterusnya. Itu saja? Ya. Ada lagi. Okey. Ini adalah team cover juga, dan yang anak muda tu kami ambil dari Pusat Pembangunan Belia. Dia minat dengan fashion juga. Memang salah seorang peminat cover, dan kami ambil untuk jadi junior fashion designer kami. Ini juga alhamdulillah salah satu inisiatif saya sebagai seorang pengusaha dan peminat fashion untuk
give back lah to the community, ambil pelajar-pelajar dari sana untuk membagi mereka peluang untuk mendesain baju diorang sendiri, untuk menjual di bawah cover. Dan seterusnya? Okay, mungkin itu saja. Okay. Ini pengalaman pertama kami di Kuala Lumpur Fashion Week 2017. Semasa saya masih di universiti juga. Berapa lama sana? Di sana few days, beberapa hari saja. Jadi banyak pengalaman sebetulnya yang mengikuti Kuala Lumpur Fashion Week pada tahun 2017, dan Nazma juga pernah mengambil short course course pendek di mana itu? US. Alhamdulillah. Kuala Lumpur, Jadi Nazma, bagaimana Nazma memberi platform kepada belia-belia yang meminati dalam bidang fashion? Masa ni alhamdulillah kami mengambil designer muda ataupun yang designers untuk arah cover, untuk membagi mereka peluang untuk mendesain apa saja desain mereka lah bagi, tapi as long as ia semua hitam ataupun berkonsepkan street fashion. So desain mereka yang terpilih akan kami masukkan dalam koleksi kami dan jual kepada orang ramai, dan semua hasil yang mereka dapat tu akan diberikan kepada mereka sendiri. Kami tidak ambil apa-apa untung lah macam itu. Jadinya untuk membagi semangat, walaupun indah banyak, tapi insyaAllah walaupun sedikit, untuk bagi diorang semangat untuk sentiasa mendesain, untuk mencuburi bidang fashion ini. Kami juga kan ingin beritahu orang ramai yang banyak sebenarnya career yang ada dalam fashion industry ni, banyak yang kita ni dapat buat, dan kami akan berhenti arah 2 orang saja. Masa ni kami alhamdulillah ada 3 orang dari Pusat Pembangunan Belia, dan kami akan mengambil ramai lagi untuk memberikan mereka peluang lagi. Peluang. Baik. Ya, cover ini pertanyaan. Saya rasa ini penting juga pada penonton kita di luar sana. Apakah ianya terhad untuk generasi muda belia saja, ataupun ianya menyeluruh bagi peringkat umur, daripada kanak-kanak, remaja, kemudian dewasa hinggalah ke warga emas? Bagaimana? Saya rasa itu terpulang kepada individu sendiri, macam mana cita rasa kita ni. Kadang-kadang ada yang walaupun umurnya 50 tahun tapi minat arah street fashion. Jadi produk ataupun jenama cover boleh ya? Yes. Untuk cover je lah. Kami ada yang paling senior lah customer kami, pelanggan kami, umurnya kan 50 tahun lah. Tapi dia suka memakai cover. Dia ada salah seorang pelanggan tetap cover. Alhamdulillah. Dan memang bersesuaian lah dengan beliau. Tadi ada menanyakan mengenai dengan cabaran. Jadi buat Nazma sendiri, mungkin boleh dikongsikan antara pengalaman manis yang pernah dilalui, yang sehingga kini Nazma masih mengingatinya. Pengalaman manis tu memang banyak. Alhamdulillah. Salah satunya I think mungkin ada teguran-teguran ataupun saat manis bersama dengan guru-guru sewaktu di pembangunan belia mungkin ataupun bagaimana? Secara peribadi, semua yang designer muda kami itu berterima kasih banyak-banyak lah arah kami di arah cover. Terima kasih pasal diorang memang minat tapi tidak tahu kan ke mana. Sama macam saya dulu 3 tahun yang lalu, tidak tahu kan ke mana, macam mana adakah fashion ni dapat dijadikan sebagai satu career di Brunei. Tapi alhamdulillah macam melihat mereka punya perkembangan itu nyaman hatilah macam tu melihat. Jadi insya-Allah macam akan saya buat sampai bila-bila, insya-Allah dengan izin Allah. Dan memang itu sesuatu, memang payah sikit kan diterangkan, tapi bagi saya secara peribadi itu adalah satu accomplishment yang insya-Allah saya akan pegang. Betul. Dan yang akan membuatkan saya macam akan mengingati saya kenapa cover ni ditubuhkan in the first place kan. Dan saya akan sentiasa mengingati apa tujuan saya sebenarnya. Jadi untuk menjadi seorang pengusahawan yang memberikan manfaat kepada orang, bukan saja untuk diri sendiri, keluarga, kawan, kepada masyarakat.
Jadi maknanya masa ni Nazmah memberikan fokus 100% kepada jenama Nava ataupun mungkin secara sambilan saja atau macam mana? Sekarang ni memang sepenuh masa ya. Sepenuh masa. Dan juga saya ada satu platform fashion Seni Moda, di mana platform ini kami membawa jenama fashion Brunei, bukan saja cover seperti mahkota design, tapi rancang dan sebagainya. Dan saya menubuhkan bersama kawan-kawan saya di Seni Moda, tujuannya untuk membagikan arah tujuan kepada jenama-jenama Brunei, di mana bukan saja untuk menjual, tetapi macam mengambil peluang untuk keluar negeri, untuk ke antarabangsa, insyaAllah. Ya, dalam dunia fashion, siapakah mungkin ada, pasti ada idolanya, kan? Memang. Siapa yang menjadi idola ataupun pembakar semangat Nazmah sendiri? Tak kisahlah sama ada di luar negara atau macam mana. Saya memang minat sekali arah fashion designer di Jepun, Yohji Yamamoto. Dia konsepnya pun banyak hitam juga bajunya, dan memang saya tahu pasal Yohji dari umur 18 tahun. Ya, dan dia sangat itulah, memang inspirational lah. Bukan saja dari segi fashion, tapi dari segi bisnes juga. Ya, Alhamdulillah. Jadi mungkin boleh Siti Nazmah kongsikan apakah hasrat, sorry? Apakah hasrat dalam mencapai kejayaan di masa hadapan? InsyaAllah saya ingin membangkitkan lagi, menaikkan lagi fashion industry di Brunei, insyaAllah. Dan untuk saya ingin juga memperkembangkan career fashion di Brunei juga. Memang itu sangat impian yang besar, tapi insyaAllah dengan doa dan usaha. Dan saya juga ingin berjaya, bukan saja dari segi kewangan, tapi dari segi manfaat yang saya berikan juga melalui fashion. InsyaAllah. Jadi impian akan di masa akan datang, kalau untuk generasi di Brunei Ketanhian inilah, terutama sekali para belia petani, mungkin ada kata-kata semangat ataupun mungkin yang kata-kata yang dapat dijadikan sebagai apa tu kata orang, panduan pada belia kita yang meminati pada jurusan yang sama, fashion lah. Pertama sekali, jangan takut untuk mencuba. Jangan sekali-sekali takut. Memang sangat menakutkan, tapi jangan takut, berani cuba untuk menceburi bidang ini, dan ask for support lah juga. InsyaAllah saya sendiri juga ingin menolong habis kita juga kalau kan menceburi bidang ini, dan banyak lagi juga kawan-kawan di sana yang dapat menolong. Dan yang penting jangan takut mencuba lah. Kerana kalau kita ni berfikir tentang rezeki Allah akan memberi, yang penting kita ni berusaha. Dan untuk masa akan datang nanti, Nazmah ada tidak terfikir untuk menubuhkan satu akademi ataupun memang kelas? Alhamdulillah, sebenarnya itu dalam proses sudah, insyaAllah. Dan masa ni belum lagi dapat kongsi, tapi insyaAllah mungkin nanti saya akan kembali kemari untuk bercerita tentang itu, dengan akademi itu, insyaAllah. Memang itu satu impian yang besar lah. Alhamdulillah. Dan itu kita bersama dengan Siti Nazmah Haji Abdul Samad mengenai dengan seni fashion. Tapi kita masih lagi bersama dengan Nazmah. Betul. Dan banyak sebetulnya manfaat dapat kita diperolehi menerusi wawancara kita pada pagi ini, dan memang cukup memberi inspirasi sebetulnya. Mungkin kita ingin berkongsilah, mungkin ada pendapat daripada Nazmah sendiri. Kalau daripada segi fashion pakaian, apakah ianya ada yang mengatakan kadang-kadang perlu disesuaikan dengan makeup dan juga sebagainya. Tapi kalau sebagai muslimah kena pakai tudung, tapi kalau yang tidak menggunakan tudung, ada yang mengatakan sesuai dengan rambut dan fashion rambut sebagainya. Pandangan ataupun pendapat Nazmah sendiri. Fashion ini adalah satu karya, dan karya itu ditentukan oleh kita sendiri. Dan memang di mata orang lain ianya sangat
kalau Indah sama dengan rambut, dengan tudung, dengan makeup, segalanya mungkin kalau bagi orang di mata orang lain memang itu sesuatu yang pelik. Tapi bagi kita itu adalah salah satu tadi mengekspresikan diri kita ni. Dan bagi saya lah, memang kalau itu cita rasa habis kita, memang teruskan saja. Macam saya, macam ramai orang kritik kenapa selalu pakai warna hitam, jangan pakai hitam pasalnya satu, kulit saya putih, ataupun personality saya sebenarnya warna-warni sekali, tapi kenapa pakai hitam. Tapi memang itu cita rasa saya. Indah semestinya hitaman ni adalah refleksi hidup saya. Memang minat je kan. Tiada kaitan dengan latar belakang kehidupan kita. Nada, insyaAllah. Kerana hitam itu menurut saya lah secara peribadi elegan. Ya, boleh nampak kurus. Betul sekali. Tapi memang betul pendapat macam itu. Kalau bentuk badan yang agak berisi ataupun gempal, memang harus pakai itu macam. Ada ilusi, mainan ilusi lah sikit lah. Okey, mungkin dapat bercerita sedikit sebelum kita mengakhiri wawancara kita ni. Apa tu kalau macam tadi sudah berpengalaman macam Nazbah sendiri berapa minggu tu di KL ataupun pernah di UK, US. Macam mana respon daripada diorang? Penerimaan diorang waktu sama-sama penerimaan dari segi mana tu? Macam positif negatifnya, macam sambutan diorang macam mana, diorang berkongsi ilmu kehadiran macam mana, diorang mencurahkan ilmu tu macam mana. Radhan tadi merasakan diorang macam ragu-ragu kan berkongsi ilmu. Macam tapi pengalaman Nazbah sendiri macam mana? Alhamdulillah it was a very good experience lah. Macam memang semua diterima. Berjalan dengan lancar alhamdulillah. Yang penting kita ni tahu apa tani mau, niat tani kenapa niat tani ke sana, apa tani kan capai dan apa saja jenis orang yang tani kan jumpa, mentor-mentor apa ataupun guru ke apa yang tani kan jumpa, dan yang penting itulah saja. InsyaAllah kalau niat lurus, niat baik dan tujuan itu lurus, dan insyaAllah akan dipermudahkan lah. Ya udah, alhamdulillah Isa, banyak sebetulnya manfaat yang terdapat kita perolehi menerusi tetamu kita iaitu Siti Nazmah Haji Abdul Samad mengenai dengan seni fashion. Jadi sekiranya anda memang minat dalam bidang seni fashion ini, seperti yang telah pun dikatakan tadi, jangan takut ya. Mungkin untuk mengetahui perkembangan mengenai dengan perkembangan yang boleh tahu kan yang berminat dengan pakaian hitam. Instagram kalau untuk cover cover.bn. Cover.bn ataupun kava.bn dan seni moda seni.moda. Itu untuk IG. Ya, untuk Instagram Facebook juga. Yes. Okey, itu dia. Auda yang berhajat untuk mendapatkan koleksi-koleksi cover, jadi bolehlah follow ke IG. Betul. Ya, cover.bn untuk mengetahui perkembangan mengenai dengan seni fashion ya.